kepada negara kita ni begitu rendah, antaranya punca kena 1MDB daripada menteri. Jadi kenapakah faktor-faktor yang dalaman yang dalam kontrol kita ni, kita tidak buat sesuatu untuk memastikan wang mata wang kita ni boleh naik semula? Jadi saya harap apa ni, kita jangan gunakan alasan lah bahawa oh, negara lain pun jatuh. Ini ucap Pak Pandi. Pak Pandi bila anak-anak dia mati, dia guna kerja, anak lain mati juga. Langkawi. Janganlah kita okay. Pak Pandi. Ini banyak Pak Pandi ke? Terima kasih. Langkawi, Langkawi. Saya hanya nak menambah kepada matuang ni. Pada bulan November dan Januari, November 2015 dan Januari 2016, they were attempt untuk menurunkan lagi kadar wang kita against US dollars. But that one failed. Kerana seperti yang Langkawi bagi tahu tentang faktor-faktor interest rate dekat US menurun, harga minyak sudah stabilize. Tapi saya nak bagi tahu, pada bulan Februari, Malaysia currency is the best performing currency in Asia. Contohnya, kita naik 400% against US dollars. Singapore 1.38% saja. Thai baht 1.2, Chinese yuan 0.8, South Korean yuan 2.95, Taiwan dollar 0.82. Ini memberi maksud bahawa kita ada kalanya naik, ada kalanya turun. Tetapi apa gila naik, tidak pula diberitahu bahawa kita pandai manage apa ni ekonomi kita. Pandangan Langkawi tentang warga ini. Okey. Saya bersetuju dengan pandangan YB dan sila masuk dalam ucapan saya. Sepang jangan. Pasal tadi tak sepang, saya nak masuk ke jawapan kepada sepang jap ya.